Salah pemancing. Alright, assalamualaikum. Selamat pagi dunia tipu-tipu. Alright. Ini dari angler-angler. Dari mana bos? Banting. Dari Banting semua nak cakap dari Banting. Oh jauh ni dari PJ menipu. PJ angler eh. Kali ke berapa bang? Kali kedua. Kali kedua lah. Tim-tim ni kali kedua ikut dengan saya lah. Alright. Kita jumpa lepas ni. Okay. Kata nak cari GT, masuk lubang GT, tak tahulah apa adanya. Ni GT ke bukan? Bukan kot. Hai. Bukan eh. Manis-manis lah. Alright. Apa? First day, first drop in the day. Alright, kita tengok apakah dia manis ke? Pok kau tu. Tak melawan pun ni. Melawan ke tidak? Diam eh. Dah keluar dah pelampung ke kot. Maji dah aku pun. Kita review sikit lah. Dia pakai blank apa bang? Blank Sakana. Sakana Gear G Plus. PE2. Dipadankan dengan rail. Rail Shopee. Rail Shopee je. Rail jahanam. Tak ada hal je. Hantam saja. Janji boleh pusing. Okay, tali. Tali Takurio. Takurio PE. PE3. Jig menggunakan Rope. 200 gram. Okey. Tengok dia band. Ni salah satu batang yang baru jumpa jugalah orang budak-budak pakai. Acam boron pun ada. Kan? Ambil tu lain macam mungkin kah kita tengok kalau jiga kata jiga mesti dah tahu dah ni apa kan orang lama mancing ni kan mari kita buat okay. Berapa meter tadi ni kah 54-60. Okey, adakah boron? Angler kata boron. Kita tengok betul ke tak betul. Ke depan pula. Yalah ni. Yalah ni. Baik, lain kalanya. Oh! Boron is sekarang. Semua ganti pun. Serius kawan? Alhamdulillah. Sekarang dah pukul 10. Nampaknya semua dah tak kumpau. Semua terror ambil mengkerung hari ni. Bukan main cekap ke. Hari ni semua terror-terror eh. Pagi-pagi semua dah lesen sisik tau. Alhamdulillah. Woi, drag keluar ya. Oh, brother, brother, dari mana brother? Dari PJ. Dari PJ ya, brother. Let. Okey, sebagai sekolah angler, agak-agak apa ni? Boron. Ya. Dia kata boron. Main. Bong kod dia ni. Main. Ini dah mulai. Lilit tadi. Lilit bagi ya. Cantumkan dulu bang. Cantumkan dekat dia tengok. Masih ni. Bagi laluan. Bagi laluan kawan Ami ikan. Macam nak pergi berkelah lah diorang.
Alright. Tak tolong eh. Okay. Ini macam pula main ni. Macam bukan dia. Bukan dia ni. Bukan rasanya. Rasanya bukan boron. Macam talang pun ni. Gigilnya kuat ni. Ha, itulah. Biar tengoklah apa yang naik. Naik penyu ni iwak tak. Alright. Pujuk, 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 pujuk. Ah, akhirnya ada satu seorang dimakan ni eh. Handsome tu. Dia paling paling banyak naikkan sisik tadi. Dari pagi. Naik saja sisik ni. Nampak dah. Bantan. Oh, bukan. Oh, barakuda. Eh, terus tu ganju, ganju bang, ganju bang. Ganju, ganju, ganju. Terus, terus, terus ganju. Ganju jangan dinaikkan. Ganju je dulu. Ha. Ada, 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 ada. Dah biar, dah biar, dah biar, dah biar. Okay, dunia tipu-tipu. Kita nak review Abang Handsome ni. Abang Handsome. Okay bang, cerita sikit pasal set. Set set yang abang makan ni. Molek dah. Set murah je, gawas. Set murah dia kata, gawas lah. Gawas DC. Okay, Rod. Sakan lagi log. Sakan lagi lagi log. G2. Okay. Tali duel. Duel berapa? 30 LB. 30 LB. Sekarang Jeep pakai? Sekarang Jeep guna berapa gram? Jeep 100 gram. 100 gram eh? Okay. Boleh tengok eh. Dia punya pitch je ni. Okay. Alright. Macam Jepun dia pitch awak. Jepun macam dia. Mana ada. Alhamdulillah, jumpa juga ikannya. Tengah telefon aku tengah ayun-ayun aja. Tak ada. Biru kan jika. Biru kan. Ya, itulah ikan fish. Volunteer. Tak tahulah, memang macam aja. Tahulah. Banyaklah. Kanan ada, kiri ada. Semua pun dia punya lah. Kau jangan lepas ni dah. Sekarang ni woi, babon, babon. Strawberry. Tunggu. Strawberry rasanya. Amin. Tapi kan Nana. Tapi kan Nana. Agang. Bawang ni garam. Dia kadang. Lagi apa ni? Sakit tak ketiak? Apa rasa dia enak? Apa tu? Gila je. Putih je. Mana baju dia? Mana bajunya? Hilang dah tangan. Ui, giri. Monti. Oh, tak kena. Alah, lemah nyampe kot.
Jam 4 petang, masih lagi. Okey, kita tengok berada belakang ni. Set-set bangsawan. Berada-berada. Ha, nama siapa berada? Ajib. Dari Kodiang. Kodiang Kedah. Ya. Kodiang Kedah. Okey bang. Set apa pakai bang? Ini bangsawan. Oje. Ah, Oje. Di Shopee ya. Di Shopee kan sudah. Memang di Shopee. Baru try beli. Saya beli ya, Shopee tu 250. Let's try. Shopee kata dia. Tadi strike tadi ni. Aduh. Ha, strike. Huruf A. Apikan tak tahu lah. Ha, tekalah korang. Eh, tengok dia main dia punya fish. Pilot strike banyak. Saya review banyak sangat pilot strike. Ha. Tak tahu ada orang apa dia orang suka dengan pilot strike ni. Ringan-ringan. Dia kata ringanlah. Oji dah berat. Alright. Mana-mana yang minat dah memang pilot strike dah. Nampaknya. Yang ramai orang pakai. Okay, next. Okay, 5 petang. Masih lagi macam ni lah. Jangan kau tanya lagi. Sapa je. Saya lagi kumpau. Tak tahu mana nak cari ikan. Yeah, Abang Insem. Ya. Menggunakan road dan rail apa bos? OJF Custom. OJF Custom. Padankan dengan Rig lock 58. Rig lock 58. Tengok ada fish. Fish dah cantik tapi kumpau. Alright, belum. Macam mana nak kira ni? Ha. Kepala pun dah sakit dah. Ini baru rombongan ni. Kalban. Belum.